Sahabat penonton, hidup kita ini umpama roda. Ada kalanya kita berada di atas dan ada kalanya kita berada di bawah. Bila kita berada di atas, jangan kita lupakan orang yang berada di bawah. Dan kadang-kadang bila kita berada di bawah, kita sangat mengharapkan bantuan daripada orang yang berada di atas. Sebab itulah jangan ada perasaan sombong, bangga diri bila mana kita dah menjadi orang yang hebat. Kerana apa? Kita kena tahu asal usul kita, siapalah kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan ketakwaan. Kita nak kata menyuntik semangat para penonton semua untuk kita pergi lebih jauh melihat misi kemanusiaan sahabat-sahabat kita yang berada di Arakan, Myanmar, etnik Rohingya yang ditindas, yang dizalimi di bumi sendiri. Mereka menjadi pelarian di bumi sendiri. Mungkin sebelum ni kita bersemangat, namun luntur balik, ya, kita kendur balik. Hari ini kita nak tegangkan semula, kita nak naik semula, kita nak bakar semula semangat kita untuk sama-sama melihat kepayahan dan penderitaan mereka dan sama-sama kita menghulurkan sumbangan kepada mereka. Dan itulah bantuan yang diperlukan daripada mereka dan institusi iaitu seperti MAPIM. Mereka sedang berusaha untuk mengaturkan satu pelan tindakan yang strategik dan juga konsisten untuk membantu etnik-etnik Rohingya ini untuk terus bernafas ataupun terus mendapat kebahagiaan dan lepas daripada kederitaan yang mereka alami, kerana difahamkan di sana sedang berlaku macam-macam. Mereka didera, ada yang dibunuh, rumah mereka telah terbakar dan juga ada yang sampai tahap diperdagangkan dan juga ditinggalkan di dalam hutan dan sebagainya. Dan hari ini kita nak berbincangkan berkenaan dengan misi kemanusiaan Rohingya di Arakan yang telah pun bersama kami di studio ini. Tetamunya diperkenalkan. Ya, alhamdulillah, di sebelah saya ketika ini Al-Fadhil Ustaz Kamal Syafi'i, Guru Baitur Rahmah Rohingya Learning Center. Assalamualaikum Ustaz Kamal. Waalaikumsalam. Apa khabar hari ini? Alhamdulillah. Selamat datang ke studio kami. First time ya? Ya, alhamdulillah. Dan sebelah beliau pula iaitu Al-Fadhil Ustaz Ahmad Tarmizi Sulaiman, Ketua Misi Kemanusiaan Menyelamat Rohingya. Assalamualaikum Ustaz Tarmizi. Waalaikumsalam warahmatullahi Baik, orang kuat ya untuk misi kemanusiaan kita kali ini. Alhamdulillah. Baik Ustaz, saya nak tanya pada Ustaz Tarmizi dahulu. Ya, barangkali ada di antara para penonton kita yang masih belum jelas berkenaan dengan apa yang berlaku di Arakan, apa yang berlaku pada etnik Rohingya. Adakah ia berkaitan dengan konflik etnik ataupun konflik agama hari ini? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita hari ini berbicara lagi tentang konflik ataupun suatu kesedihan yang melanda satu bangsa yang mungkin kita sebelum ini tidak kenal mereka, Rohingya ini. Rohingya. Rupa-rupanya Rohingya ini satu bangsa yang sangat hampir kehidupan mereka itu dengan kita. Mereka semuslim dengan kita. Dan mereka hidup satu negeri yang tidak jauh dengan kita di Malaysia ini. Kalau kira-kira jaraknya itu dari tanah kita ini di negeri kita ini mungkin dalam 2000 hingga 2500 km di Myanmar, di Burma. Ataupun di negeri yang disebut Arakan itu. Bangsa Rohingya ini yang sudah sekian lama mereka berada di bumi yang bertuah itu, dan pernah dalam catatan sejarahnya mereka menjadi sebuah kerajaan yang sangat kuat, yang sangat baik, Kesultanan Islam Arakan. Subhanallah. Sekitar 1430 tahun. Maksudnya tahun 1430 dulu. Rupa-rupanya perdamaian dan kedamaian yang orang-orang Rohingya ini, yang sebagian besar mereka kalau ikut sejarahnya mereka daripada keturunan orang-orang Arab, orang-orang Parsi yang datang jauh sejak ratusan tahun dahulu. Kehidupan mereka bermula pada tahun 1948 selepas British memberi kemerdekaan kepada Burma. Bermula di saat itulah kehidupan mereka menjadi sangat tragis apabila mereka tidak ataupun dinafikan hak mereka sebagai rakyat Myanmar atau rakyat Burma yang sah. Dan akhirnya berlakulah satu disebut pembantaian umat Islam Rohingya ni yang sangat dahsyat, sehingga ratusan ribu yang terpaksa lari menjadi pelarian di beberapa buah negara. Di Bangladesh sudah hampir 300,000 mereka pergi menyelamatkan diri ke Thailand, termasuk ke Malaysia dan sebagainya. Dan rupa-rupanya persengketaan etnik
diarahkan itu akhirnya sudah menjadi persengketaan agama di kalangan orang Islam dan juga orang-orang ekstremis Buddha di sana yang sangat menyedihkan kita. Baik, Ustaz Kamal sebagai guru Baitur Rahman Rohingya Learning Center yang juga penduduk di Rohingya, jadi mungkin boleh ceritakan sedikit pengalaman bersama dengan kaum-kaum di sana ataupun adik-beradik saudara mara di sana, bagaimana penderitaan yang hendak dikongsikan bersama dengan penonton kita dan apa bantuan yang diperlukan secara seriusnya di sana. Okay, sebelum ini itu Baitur Rahman tu, kalau Mabim dia tak bantu, tak buat itulah Baitur Rahman ini, sekolah ini memang dia anak-anak Rohingya dia tak boleh belajar ada ke Sungai Petani sana. Apabila sekarang kita punya tu pelajar ada 60 orang. 60 orang ya. Dia daripada tahun 7 sampai 13 ada 14 ada 16 13 14 tapi ada orang yang langsung tak boleh baca ABCD alifbata. Itulah saya kena terima kasih banyak, thank you so much dekat Mabim. Dia buat satu sekolah Baitur Rahman, lepas itu generasi Rohingya, anak-anak Rohingya boleh belajar dekat sana. Alhamdulillah saya pun ada juga sana. Alhamdulillah. Apa yang saya boleh saya pun. Subhanallah. Jadi Ustaz sudah berapa lama di Malaysia? Ya 4 tahun. Sudah 4 tahun. Jadi bagaimana keadaan anak-anak di sini? Ya, sini seluruh Malaysia lah ada tampaknya sampai sekarang pun tak ada sekolah lagi. Ya. Ada sekolah yang NGO lain bantu, tapi sekolah Baitur Rahman yang itu Mabim yang bantu lah. Terletak di Sungai Petani. Sungai Petani. Dan Ustaz sendiri saya mau bertanya Ustaz Tarmizi, selain kita tahu Mapim sangat komited dalam usaha untuk membantu etnik Rohingya di Malaysia, dan kita nak sentuh tentang misi yang akan dianjurkan ataupun dilaksanakan pada 18 Februari. Ustaz akan ke Arakan Ya, insya-Allah akan ke Arakan untuk kali yang keempat. Kali keempat. Ya. Apa tujuan dan objektif untuk ke sana? Ya, Saudara Syarul, kita sekarang Mapim sedang menggerakkan satu misi yang agak menyeluruh berkaitan dengan bantuan kemanusiaan di Arakan. Satunya misi ini adalah kita nak membawa mesej kedamaian, mesej perdamaian, khususnya daripada kita rakyat Malaysia yang berada di sini dalam keadaan yang sangat harmoni, berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama. Dan insya-Allah kita menyusun untuk bertemu beberapa pihak di sana. Kita ingin menyampaikan mesej bahawa masyarakat di Myanmar juga perlu membawa satu kehidupan baru ke arah perdamaian di kalangan rakyat mereka. Kita nak beritahu cukuplah, hentilah segala penderitaan yang telah dilakukan ke atas etnik Rohingya yang sejak sekian lama mereka dinafikan hak sebagai rakyat. Sehingga Syahrul, di sana yang saya dapat lihat sendiri ketika misi yang sebelum ini, ketika berlaku kemuncak kepada konflik pada 2012 yang terakhir ini, pada Jun 2012, lebih 160,000 terpaksa lari meninggalkan rumah di beberapa bandar, di Sittwe, di Mengdau, di Butidong, beberapa bandar mereka, dan mereka ditempatkan di kamp pelarian ataupun disebut IDP, Internal Displaced Person, yang disifatkan, saya kata, mereka dilayan seperti binatang, Masya Allah. Rumah mereka yang hanya dialas dengan plastik buruk, dengan jerami padi, dan mereka ini dalam keadaan yang sangat menyedihkan. Dan misi kita ini juga kita menyambung bantuan kemanusiaan. Kita akan menghantar bantuan beras, makanan, dan menyediakan rumah-rumah tumpangan untuk mereka, insya-Allah. Insya-Allah. Jadi
Berkenaan dengan yang macam Ustaz Kamal kata tadi, ada pelbagai pendidikan yang diberikan kepada mereka, MAPIM sendiri yang berikan. Jadi selanjutnya boleh berkongsi bersama dengan kami apa dari segi aspek pendidikan yang diberikan kepada mereka dalam memastikan mereka sentiasa mendapat pendidikan yang sempurna. Dan sebelum ni mungkin mereka tiada pendidikan daripada kecil, mungkin ada yang besar pun masih lagi belum dapat pendidikan. Jadi apa inisiatif yang dilakukan oleh MAPIM di Learning Center ni? Ya, alhamdulillah di Baitur Rahmah Rohingya Learning Center ini kita telah menghasilkan satu sistem pembelajaran untuk memberi pembelajaran asas kepada anak-anak Rohingya yang datang di Malaysia ini bersama keluarga mereka. Kita memberi mereka pelajaran-pelajaran termasuklah fardu ain, dan kita juga sedang membuat satu kursus kepada mereka supaya mereka ni akhirnya akan menjadi seorang rakyat Rohingya yang berkebolehan dan menjadi pemimpin pada masa depan, insya-Allah. Baik, saya kira sangat terkesan dengan apa yang disampaikan oleh Ustaz Tirmizi dan juga Ustaz Kamal. Terima kasih diucapkan kepada kedua-duanya. Kami di TV Al-Hijrah sentiasa menyokong perjuangan MAPIM dalam menyelamatkan saudara kita yang berada di Arakan sana. Semoga sukses Ustaz pada 18 Februari ni. InsyaAllah doa kami sentiasa bersama antum semua, insyaAllah. Baik, terima kasih sekali lagi Ustaz Kamal. Dan pada anda para penonton, pasti anda sudah mendapat satu semangat, satu tonik untuk kita sama-sama menghulurkan bantuan. Bukan hanya sekadar doa. Kita tahu doa silahul mukmin, doa itu senjata orang-orang mukmin, tapi bukan itu sahaja. Sekadar mana kita termampu, hulurkanlah bantuan kepada mereka. Seperti yang tertera di kaca TV anda sekarang, ada maklumat berkenaan dengan bagaimana untuk menyumbang kepada misi kecemasan kemanusiaan Rohingya ini. Dan anda juga boleh dapatkan segala maklumat tersebut di Facebook Assalam, facebook.com/assalamualaikum, insya-Allah. InsyaAllah. Pastikan kita semua sentiasa menyokong dan juga berdoa kepada mereka, dan pertolongan itu kita boleh lakukan secara kita bersolat, berdoa dan juga sabar. Dan mungkin pada masa akan datang akan adanya hikmah yang akan dijanjikan oleh Allah. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Pada malam ini juga kita ada satu ceramah khas di Bangi, Bandar Baru Bangi, insya-Allah. Di Bangi saya? Ya, di Bangi malam ini. Malam ni Masjid di Surau Bandar Baru Bangi, insya-Allah. Subhanallah. Okey, baik, itu dia para penonton. Terima kasih pada anda yang masih setia bersama dengan kami. Satu hadis Nabi SAW dari Abdullah bin Amr bin Al-As, katanya seseorang sudah bertanya Rasulullah, apakah sifat orang Islam yang paling baik? Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud seseorang yang menyelamatkan orang Islam yang lain dengan lidah dan juga tangannya. Itu dia hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Ayuh kita semaikan semangat cintakan saudara kita, bukan hanya di negara kita tetapi di mana-mana sahaja